أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك ya arhamar rahimin. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawlana. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kita nak sambung yang semalam position. Kita tengok apa progress dia. Okay. Yang ni progress sekarang ni memang kita tahulah daripada ini ada ini basic basic semua. Kalau pusha Qurani Arabik dia start daripada sini yang kita mention tadi. So isim fi'il dengan haf, basically mula-mula belajar bahasa Arab yang ni yang kena tahu beza antara isim fi'il dan haf. Ya, rasanya by this time kita dah sekali pandang dah tahu dah yang mana isim dan haf. Fi'il pun kita dah jumpa fi'il madin. Ya, lepas tu bila ni semua pasal daripada mula cikgu ta missing out ni, kita go through domain jumlah ismiah mubtada khabar ni kena faham Bila kita jumpa ayat mana-mana bahasa pun, bila kita jumpa satu ayat tu, kita kena identify dia punya subjek, lepas tu dia punya predikat lah dalam bahasa Arab mubtada khabar. Okey, apa nama boleh ganti saya ketar tak yang nota yang dibuat ni? Nota ni dia progresif. Dalam tak apalah, tampal sikit-sikit. Tapi jangan confuse lah sebab nota ni nak follow pun tak apa ni. Tapi follow dekat buku teks lah. Kita daripada buku teks tu combine dengan apa nota daripada Eric Notes tu. Eric Notes tu banyak bagi konsep untuk terjemahan, tengok keybook. Jadi daripada situ kita boleh faham overall lah apa yang diajar, apa yang kita kena faham daripada tiap-tiap lesson dan daripada tiap-tiap exercise tu. Okay, so kita dah, so sekarang kita masih dalam jumlah ismiah. Keluarlah jumlah fi'liyah sikit-sikit sekali-sekala sebab sekarang ni kita fokus pada jumlah ismiah. So kita kenal jumlah ismiah, kita kena cari mubtada khabar dia. Okay, mana-mana bahasa pun dia akan ada verb. Lepas tu bila ada verb, dia akan ada verb identifier dia panggil. Sama ada dia jelas ataupun dia tak jelas je. Sama ada dia imply yang itu verb, yang ini noun apa semua mana-mana bahasa pun. Macam kita kalau kita kata setengah verb dengan noun, bentuk dia sama. Kan? Sama. Cuma kena faham daripada segi konteks untuk bezakan dia, yang itu verb ataupun noun. Dalam bahasa Arab dia tak payah, verb dia akan ada pattern dia sendiri. Verb dalam bahasa Arab pun ada tiga jenis saja. Fi'il, fa'il tu verb lah. Fi'il madi, fa'il madin, past tense, lepas tu mudhari'. Mudhari' ni kalau nak betulnya kita panggil imperfect tense.
Kalau PM Maldi ni perfect 10. Perfect ni maknanya kerja yang dah siap. Dah habis buat lah. Imperfect masih dalam buat ataupun belum buat lagi. Dia panggil future tense. Tapi dalam bahasa Arab, dia bagi nama fi'il mudhari' saya. Lepas tu dia ada exclusively macam mana nak buat yang certain-certain verb tu exclusively untuk future tense. Maknanya belum jalan lagi tapi akan jalan di masa depan. English panggil future tense. Arab ada identifier sendiri untuk exclusively bagi dia future tense. Lepas tu Arab ada lagi satu, dia ada tiga je. Dia madi, mudhari' dengan amar. Yang amar ni dia perintah ataupun permohonan ataupun permintaan, dia masuk dalam yang madi. So dalam dalam doa kita kan, orang Muslim memang banyak doa. So doa ni dia kebanyakannya kita guna fi'il amar sebab kita minta. Kita minta fi'il amar. So fi'il amar ni dia tak lari daripada ni lah. Penggunaan harfu nida. Harfu nida ni bila kita sebut, bila kita sebut, kita panggil lah. Kita panggil mana-mana orang. Maksudnya kalau kita doa, kita drop kita. Harfu nida, dia panggil ya. Kita guna ya, vocative ya. So ya ni biasanya nak panggil orang tu nama Muhammad. Dia punya full apa nama, full baris dia Muhammadun. Wakafkan jadi Muhammad. So kita panggil dia ya Muhammad. Kalau ditulis ya Muhammad, any words, any nama, namalah eh. Nama yang selepas ya dia tak boleh ada tanwin. So ya Muhammadu. Okay. Kalau selepas ya dia mudhaf ilaih, kataan yang mudhaf tu dia tukar kepada baris fathah. Kalau orang tu nama Abdullah, kan? Abdullah maknanya hamba Allah. Dua perkataan eh. Kalau orang nama Abdullah dia ada dua perkataan, mudhaf ilaih Abdullah. Jadi nak panggil dia kena kata ya Abdullah. Ya Abdullah. Okey, lagi satu harfu nida yang kita guna exclusively untuk Allah, kita kata Allahumma. Yang ni exclusively untuk Allah saja. So kita kita kata Allahumma. Kalau orang tu nama Hamid, kita tak panggil dia Hamidumma, tak boleh ya. Jadi untuk Allah saja kita kata Allahumma. Okay, so untuk address, untuk nida, untuk panggil ataupun untuk seru, Rabbul Jalal lah. Kita kata ya Allah, okay? Allahumma, kan? Lepas tu ya Rob. Okay. Bila ya Rob, ya Robbi, Tuhanku. Okay, biasanya dalam bila kita guna Robbi, Robbana, kita tak sebut, kita tak perlu tahu ya. Tu kebanyakannya dalam Quran sendiri pun dia omit harfu nida ya ni. Jadi ayat tu akan start dengan Rabbana. So bila Rabba daripada Rabbuna, Rabb untuk start ayat dia dalam dia kena marfu' kan. Kataan tu kena marfu', tapi dia start dengan Robba. Jadi kita tahulah sebelum dia, kataan yang ditinggalkan adalah ya. So ya Robbana. Boleh? Robbana terus pun boleh. Kita tinggalkan ya, omitkan ya. Okay? Okay? Kita ulas benda ni sebab benda ni kita guna hari-hari. So bila kita doa, kan? Biasanya tengok tengok apa yang kita, tengok ayat lah. Kalau kita follow daripada Al-Quran ke, daripada hadis-hadis ke, ataupun kita karang sendiri ke, boleh start dengan Allah, Allahumma, ataupun ya Rabbana, ya Rabbi. Kalau ada Rabbi, ya mutakallim,
ganti nama untuk ganti nama yang majrur pakai ya mutakallim yang kita tengok semalam tu. Kalau kita dah tengok semalam tu, so ini boleh cakap pasal ni. So ya Rabbi, ya Rabbana ataupun Rabbi, Rabbana. Biasanya kalau Rabbi kita tahu ya lah. Kalau dalam Al-Quran pun sama juga. Ya Rabbana, omit ya, jadi start dengan Rabbana. Dan Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana atina, Tuhan kami, ya Tuhan kami. Kalau kita translate, kita tahu lah balik ya tu. Jadi kita tak terus Tuhan kami, tapi kita letak balik wahai. Kita ada wahai, wahai Tuhan kami. Ataupun ya Tuhan kami pun boleh. Tengoklah. Kalau bahasa Malaysia ni dia tak spesifik pasal ni. Kalau bahasa Arab dia, untuk panggilan harfu nida ya, so exclusive untuk Allah, Allahumma. Okay, so kita I'll go through ini sikit. Di dofa memang banyak pakailah, dofa. Dofa ni kita banyak pakailah. Even dalam doa apa ni? Rabbana, itu idofa lah tu. Rabbu, Rabbuna. Okay. Kita letak, kita ada, tanya ada ya, Rabbana. Kita tinggalkan kataan ya tu. Rabbana. Dia mudah-mudah wilayah. Rabbu, Rabbu, Tuhan. Tuhanku, tahu ya mutakallim. Boleh imagine? Rabbana. Robbu dengan nahnu jadi Rabbana. Okay, dia dalam bentuk mudhaf, mudhaf ilaih. So yang kita discuss malam, dhamir mutasil, dhamir mutasil untuk ana dengan nahnu. Ini yang kita banyak guna bila kita berdoa. Doa. So untuk ana, Robbi, nahnu, apa, dan na, Rabbana. Okay? Faham sikit, eh? Okay, so kita pergi ke kita punya textbook. Okay, textbook semalam kita tinggal kat sini, eh? Dia masuk ke Muhammad dah tanya cakap pasal bahasa, lurah. Lurah maknanya translate kepada bahasa. Okay, so tengok balik apa dia tanya semalam. Oh, dia semalam dia tanya Hamid. Hamid tanya Muhammad, "Ma lughatuka ya Muhammad?" Tu mudhaf, mudhaf ilaih. Ini mudhaf, lurah jadi mudhaf. Bila masuk mudah-mudah wilayah, ta merbutah, ta merbutah ni ditukar jadi ta biasa dalam bentuk dia ta biasa. Lura tukar, okay. Lura tukar, so ka ni untuk anta, untuk anta dalam bentuk majrur, untuk majrur ataupun mansub, so ini dia jadi mudah wilayah, jadi ka. Yang ni kena drill lah, macam yang apa, yang apa nama kita drill daripada who, kan, kita drill daripada who lang. Kita dari who, huma, hum, kan, ha, huma, hunna, lepas tu aka kumakum, i kumakunna, lepas tu ana nahnu. Mudah je. First person dulu, third person dulu, qa'id, third person dulu, lepas tu second person, lepas tu takallim, first person, kita sendiri. Ya, ana nahnu. Ana nahnu, dia mutakallim dengan na. So, ma lughatuka ni, harfu nida' ya Muhammad. Ya. Tak boleh baca ya Muhammadun. Ya Muhammadu. Kalau kita nak bariskan semua. Ya Muhammadu. Okay. So Muhammad jawab, lughati. Ganti nama untuk ana dalam bentuk
Untuk majrur, kalau kita biasa guna, biasa dengan robbi, robbi, ya robbi, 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 Allah. Okey, so lughati, lughatil urdiyatu, lughati urdiyatu. Ini ya, dia ada ya, ya nisbah, nanti dia ada syadah kat situ. Urdu, urdu, jadi urdiyah, urdiyah, urdiyah tu, urdiyah. Okey? Bila masuk Pak bincang pasal apa ya ya unisbah ni kita apa nak tahulah structure dia macam mana. Dia tukar daripada al urdu pergi ke al urdiyah. Ya. Arab arabu, arabu kepada al arabi. Jadi kena tekan sikit. Macam nabi, nabi, nabi. Sebab dia ada kita sukunkan ya yang yang sebelum yang ada syaddah urdiyah. Lepas tu dia panggil ahya, dia tanya, Hamid tanya, ahya. Ya. Okey, ahya ni ganti nama untuk ganti nama muannas untuk lughah. Lughatul Arabiyah ni. Lughatul al-Arudiyah ni. Sebab dia ni dalam bentuk muannas, so dia guna ganti nama ahya. Ahya. Ganti nama ahya untuk mu'annas, mufrad, singular, feminine. Lughatun, okey, lepas tu? Sahlatun, sahlah. Okey. Sahlah, sahlatun ni adjektif. So, adjektif, kita belajar rule dia. Dia must follow all the four attributes untuk nouns dia. So, lughatun. Dua-dua nakirah, lughatun, lughatun nakirah, sahlatun tumisti nakirah, lughatun mufrad singular, sahlatun pun dalam bentuk singular. Dua-dua marfu', dua-dua marfu' dengan baris dhammah, lughatun, sahlatun, ni kena follow. So lagi satu apa? Mu'annas, dalam bentuk mu'annas ada tam mabutah, jadi sahlatun dia dalam bentuk muannas juga, feminine. Okey, ini sebab dia match lah, tengok feminine, ganti nama dia pun feminine, bentuk dia pun, nouns dia pun feminine. Okey. So nak tukar mana-mana, sebab tu Quran payah nak tukar, orang tukar satu huruf pun dia jadi lain lah, kan? Tak ada lain. Dia jadi lain lah, sama ada dia broken, tak perfect lagi bahasa ni, broken, ataupun dia makna tukar, makna dia tukar. So kita nak cuba tukar-tukar huruf ke, buang satu huruf ke, tambah huruf ke. Dia dia kena baris. Kena baris. Dia nak tukar ni apa, noticeable lah. Sebab dia punya structure dia, dia memang structure dia tight, very tight. Kalau ni sini cuba nak tukar jadi huwa, tak boleh lah sebab ini mu'annas. Lughatun mu'annas. Okey, nak buang ta marbutah tak boleh sebab mana-mana satu. Sebab yang ni adjektif dia kena match. Especially adjektif lah. Okey. So Muhammad kata na'an. Cuba baca ni. Na'an. Na'an. Okey. Ain ni kita kena latih untuk jadi sebut macam Arab lah. Saya sendiri pun belum sampai. Sahlatun tu senang kan? Sahlatun maknanya senang, mudah. Mudah, senang, tak payah. Sokbun. Kalau salah, kalau payah. Sokbun. Dia punya apa perkataan berlawan. So, na'am. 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 Ya. Lughatun. Sahlatun. Okey. Dalam apa manhaj ni apa nama skema ni, bila dia dah bagi kita kataan tu awal-awal, dia bagi mula-mula dia akan bagi dengan ada baris semua supaya kita boleh sebut. Lepas tu kita kena recognize dia lah, dia tak perlu bagi baris lagi. Okay, so
Naam eh? Naam jawapan sebab ada a sebelum tu. Dia guna a. Dia guna a. Harfu istifham a. Jadi jawapan yang boleh diberi untuk a, naam atau la saja. So dia am. Sama ada kalau dia jawab naam pun dah cukup ni. Okey. Sebab kita belajar dia jawab semua kali. Dia ulang dia buat statement. Ini soalan. Eh? Soalan ni nampak ada a kat depan. Okey. Jadi ambil mana-mana statement dalam bahasa Arab, kita nak pastikan kita letak a je kat depan ni. Jadi benda tu dah jadi soalan. Nampak? Penggunaan apa nama? Harfu istifham. Hamzah. Alif. Hamzatul Qata' jangan alif. So, Hamzah is the dia punya huruf lah. Alif ni tempat duduk dia. Okay. So kita letak aja a kat depan. Jadi soalan kami. So soalan dia, jawapan dia, statement ni. Ulang balik. Okay. So bagi balik kepada Hamid ni. So Hamid tanya lah. Hamzah. Tadi dah introduce. Sebelum ni. Wa Hamzah tu balughatuhu. Okay. So dia tanya pula. Hamzah. Tadi dah apa nama Muhammad dah introduce Hamzah ni. Ya, yang datang Zamili. Zamil kepada Muhammad tadi. Dia kata Zamili. Zamiluhu. Kalau kita nak kata Zamilun. Muhammad kata tadi dia Zamili. Hamid tanya dia Zamiluka. So kita nak kata Hamzah. Nak refer pada Hamzah ni. So Zamiluhu. Classmate kepada Muhammad. Zamiluhu. Classmate kepada dia. Zamilu Muhammadin. Gantikan nama Zamiluhu. Okay. So Hamzah ni Zamilu. Zamilu Muhammadin. So Hamzah tu. Okay. Ini nama orang Arab lelaki yang ada ta mabutah. Dia tak boleh ambil tanwin. Jadi Hamzatu, bukan Hamzatun. Okay. Hamzatu. Nama orang Arab yang lelaki yang ada ta mabutah. Dia tak boleh ambil tanwin. Lagi satu, dia tak boleh ambil baris kasrah. Faham tak? Okay. Okay. So. Ma lughatuhu. Ma lughatuhu. Apa bahasa dia? Apa bahasa dia? Apa bahasa dia? Dialah. Tuhu ni refer kepada Hamzah. Kita ada guna dia atau nya lah kan. Nya tu untuk ganti nama kepada dia. Lelaki dan perempuan tak kisah. So kita pakai nya dan juga benda-benda yang wairi akil kita guna nya. Kita translatekan sebagai nya. So ini malughatuhu bahasa dia. Bahasa dia. Jadi bahasa dia. Dia ni refer balik kepada Hamzah. Okay. So Hamzah. Hamzah malughatuhu. So Muhammad jawab apa? Lughatu jaban ni. Jaban yang tu. Okay. Ini. Lughatu so'bah. So'bah. Sobah tu berlawanan dengan sahlan. Sahlatun. Okay. Lughatuhu. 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 Maknanya bahasa dia. Ini mudah-mudah wilai. Mudah-mudah wilai. Hu ni ganti nama. Okay. Domir mutasil untuk huwa. So lughatuhu bahasa dia. Is. His language is. Ini. Ini mubtada. Okay. Yang ni khabar. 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 So ayat ni al-yabaniyah nampak al-yaban negara Jepun. Okay. So bahasa untuk negara Jepun dia pakai ya unisbah ni al-yabaniyah dapat. Datang lagi sekali tadi Urduniyah ni Al-Yabaniyah.
Al-Yabaniyah tu. Okay. Lepas tu Muhammad bagi komen sikit pasal bahasa Al-Yaban. Ha? Wahia. Ha. Wahia. Sokbah. Ah, okay. Sokbah ni adjektif. So dia kena follow all the four attributes untuk lughah ni. So lughah ni singular. Singular mu'annas. Singular mu'annas. Ah, anakirah dengan marfu'. So ini pun sama. Okay. Apa nak cakap? Wahia lughatun sokbah tu. Okay. Al-Yabaniyah. Okay. Bahasa Arab tak ada perkataan P. So Japan. P. So biasanya P dalam bahasa Arab dia akan tukar jadi ba. Ha? Tukar tekuah jadi ba. Even kalau dengar orang cakap, orang Arab cakap ke syarah ke, dia memang dia asal dari Arab, daripada Arab, daripada kecil dia tak diajar sebutan P, dia akan sebut ba juga. Macam kalau dia kata Pepsi, Pepsi, kita kata Pepsi, dia kata Pepsi. Ha? Pepsi, macam-macam lah. Apa-apa yang ada P. Penyapu, dia akan kata ni, ada ustaz-ustaz yang drama dalam TV pun ada, yang famous, yang orang Arab, dia dah bahasa, belajar bahasa Melayu, okay? Dia punya accent tu, dia P, kita sebut P, PP dia kata BB ya, BB. Dia try the best to sebut P tapi dia akan bunyi ada ba je lah. Al-Yabaniyah. Jadi, alphabet P memang tak ada dalam bahasa Arab. So, dia akan gantikan dengan ba. Ba. So, wahia lughatul fa'batun. Okay. So, ini buku ni lama. Dah 20 lebih tahun. Okay. Dia bagi sikit apa gambaran al-lughatul al-yabaniyah tu. Okay. So, yang ini adjektif kepada al-lughah. Bila ditulis itu tu. Ha? Ingat dia saja tulis itu tu, rupa dia nak tunjuk bahasa Jepun. Dia nak tunjuk, dia nak bagi gambaran sikit bahasa Jepun tu, sokbah tu macam mana, macam ni lah kan. Tapi kalau orang Jepun tengok, orang lain tengok bahasa Arab pun dia kata susah, even orang Melayu pun tengok bahasa Arab dia kata susah. Okay, so ini al-lughatu al-yabaniyatu. Okay, nampak? So yang ni adjektif, dia datang sebagai adjektif kepada al-lughatu. Jadi dia dua-dua kena ada al, dua-dua kena ada ta mabutah untuk mu'annas. Dua-dua kena majrur lah. Majrur pula. Marfu' lah. Sebab dia default marfu'. So al-yabani iaitu pun dalam bentuk marfu'. Okay, dua-dua singular. Nampak kan? Ini adjektif kan? Al-yabani ya, datang dalam bentuk adjektif. Okey. Ni lughatuhu. Tengok beza dengan ni. Ini al-yabaniyah tu sama juga al-yabaniyah tu dengan yang sini. Okey. Tapi yang ni al-lughatu, al-lughatuhu dia tak ada alif lam. Ini yang nak tanya ni, kenapa? Kenapa dia tak follow? Patutnya dua-dua kena ada alif lam. Jawab sikit. Mana student kita? Cuba jawab sikit. Boleh kepo? Kepo? Kepo tutup mic. Atau apa? Cikgu tahu macam mana? Boleh? Boleh jawab? Okay? Okay, ni. Rule untuk adjektif, dia mesti sama. All the four attributes dia kena sama. Kalau noun dia ada alif lam, okay, adjektif dia pun kena ada alif lam. Sekarang ni, kalau macam, ini adjektif kan? Sokbatun. Sokbatun ni adjektif. So, dia punya noun dia luatun. Okay? Semua kena sama. Ini tak ada alif lam, dia pun mesti tak ada alif lam. Tanwin, ada tanwin. Maknanya nakirah, nakirah. Mu'anas, mu'anas. Singular, singular. Dengan, apa ni? Marfu' dengan marfu'. Okay, yang ni. Tengok dia follow.
marfu' dengan marfu'. Okey dah. Okey. Singular, singular. Kan. Lepas tu, mu'annas, mu'annas. Ta dengan ta. Okey. Cuma masalah dia dekat sini. Al-lughatu. Ha? Tak, lughatu. Lughatu ni. Tak ada alif lam. Cikgu tak? Tapi adjektif dia ada alif lam. Kenapa? Boleh jawab ni? AJ, try sikit. Sebab dia duduk kat depan lah. Dia alif lam tu dia dihilangkan dari lam dia keluar. Tak boleh sebab tak boleh juga sebab yang ni dia ada alif lam. Boleh ada alif lam pula. Okey, alif lam tu dia menandakan yang apa? Perkataan tu definite. Betul kan? Alif lam tu menandakan perkataan dia definite. Okey. Right. Macam mana? Okey. So kalau dia nak kata lughatu, ha, lughatu ini al al yang banyak. Ha, lughatu su'bah al okey, dia kena ada alif lam lah. Sebab dia nak kata al ya baniyah. Ya baniyah. Ha, ya baniyah. Cuba ni ya. Ni ada syadah kat sini. Okey tu. Okey. Lughatu. Dia kena ada alif lam lah. Alif lam. Al-lughatu. Al-yabaniyah. Okey. Ini definite. Nah? Definite dengan alif lam. So yang kita tengok tadi. Dia buat ini je. Ha. Okey. Maknanya. Ini definite. Dia kena follow definite. Sebab al-lughah ni. Lughah. Al-lughah ni dia definite dengan sebab dia apa? Dengan sebab dia ada ni. Ganti nama. Dengan sebab dia ada ganti nama ni. Ini ganti nama. Ganti nama. Ganti nama ni yang buatkan al-lughah tu ni dia mudhaf. Dia tak boleh pakai, dia mudhaf dia tak boleh pakai alif lam. Nampak ni? So yang yang ini dia definite, definite dengan sebab dia mudhaf. Dan mudhaf ilaihi dia definite sebab ganti nama by nature dia definite. So dia tak perlukan alif lam. Tapi memang kalau memang tak boleh letak alif lam pun. Sebab dia mudah. Ha. So bila ini definite, ini lughah ni definite dengan sebab dia mudah. Okey, kepada mudah ilaihi dia yang definite. Okey. So yabaniyah, yabaniyah dia kena definitekan dengan alif lam. Ha, dia kena ada alif lam untuk definitekan dia. Beza dengan alughatun su'batun. Kita tengok atas tu. Alughatun su'batun. Dia sifat ni. So dia tak perlu ni lah. Dia memang dua-dua. Dia punya adjektif dia kena match lah. Dua-dua kena nakirah. Okay. Bila alughatul al-yabaniyah. Yang ni. So dia dua-dua kena definite lah. Adjektif dia kena, pun kena definite. So untuk yang ini dia definite, dia definite, adjektif dia memang kena definite sebab dia punya noun dia lughah, lughah al-lughah. Kalau tak ada al-lughah tu ni dia definite dengan sebab dia attach dengan ganti nama, ganti nama yang definite. Ganti nama memang memang definite lah. So ganti nama dia hu ni refer kepada siapa tu tadi? Hamzah tu tadi. Memang definite. Tu so dia lughatuhu tak perlu alif lam sebab dia mudah.
So kalau nak tulis macam ni, salah lah. Sebab yang ni definite. So kena peka, every time mudhaf dia tak semestinya definite. Tapi bila mudhaf tu attach dengan benda yang definite. Dalam contoh ni ganti nama. Hu. Jadi dia punya adjektif. Okay. Mesti definite juga. Okay, dalam kes ni, al-lughah tu hu ni tak boleh jadi nakirah lah macam mana pun. Dia kena buang hu, kena buang ganti nama dia tu. Baru boleh dia jadi nakirah balik. Okay, nampak faham lah? Okay. Faham lupa tak apa. Lesson ni kita akan ulang balik bila kita jumpa kes yang sama. Alright. So, okay, Hamid, tanya lagi eh. So, Al-Lughah tu betul tak betul? Dia tak salah lah. Betul lah. Al-Lughah tu, ha? Lughah tu hu. Tak. Jadi, Al-Lughah tu, Al-Bayyah Baniyah tu, tak tu salah lah tu. Ah, tak, betul lah. Ha? Betul lah. Boleh pakai juga? Memang dia boleh pakai lah sebab mudah, dia tak boleh pakai alif, dia tak boleh guna alif lam. The point dekat sini, yang tadi tu, ni, lughah tu hu, dia definite. Dia memang definite. Kalau lughah tu, macam sini, lughah tu. Ha. Ini. Balik tepi tu, al-lughah tu dia banyak. Ni betul lah ni. Ha, betul lah. Sebab al definite, so dia punya adjektif dia kena definite. Sebab tu dia tak ada hu kan. Al-lughah tu yang ini dia tak ada hu kan. Tak. Ini description untuk benda ni. Benda ni tulisan Jepun. So dia labelkan sebagai al-lughah tu al-yabaniyah tu. Dia label lah description kepada ni. Macam kita jumpa al-kalimatu al-jadidatu lah. Okay, new words. Ini the Japanese language. Boleh translate macam-macam. The language of Japan. The language of Japanese. Ataupun Japanese language. Ni yang ni. Ni, label ni, al-lughah tu al-yabani. Okay. Okay, so yang ini datang sebagai adjektif kepada al-lughah tu. Yang ini datang sebagai adjektif kepada lughah. Dua-dua nakirah. Okay, dah apa, slowly. Sebab kita dah cover dah part the four attribute of isim tu dengan adjektif. So, adjektif mesti match. Adjektif mesti match, ya. Okay, so bila subjek dia nakirah, dia punya adjektif pun kena nakirah juga. That is a point nak tunjuk kat sini. Yang ini, dia punya adjektif dia definite. Okay, tapi bila kita tengok lughah dalam bentuk nakirah, kenapa? Itu soalan dia. Wah, jawapannya mudah je. Sebab lughah dia definite dengan sebab dia attach dia mudhaf ilaih, dia mudhaf kepada mudhaf ilaih hu yang definite. So dia dengan sendirinya dia definite. Nah. Sebab mudhaf ilaih dia tak boleh ambil alif lam ataupun tanwin. Mudhaf dia tak boleh ada alif lam, dia tak boleh ada tanwin. Dia datang dalam bentuk nakirah. Jika dia punya mudhaf ilaih tu apa nama definite, jadi dia sendirinya jadi definite. So bila dia definite, adjektif dia pun mesti kena definite. So adjektif dia definite dengan alif lam. Dapat? Okay. Apa kita boleh bagi jelas lagi? Kita tak pakai inilah. Kita ambil contoh lain macam
Kita biasa apa? Kita panggil benda yang senang lah. Kita ambil pen lah. Kuala Moon. Kuala Moon. Nakiroh kan? Kuala Moon. Nakiroh. Ambil Kuala Moon. Ambil lagi satu. Mudarris. Ada dua two words. Kuala Moon. Mudarrisun. Yang ni two words lah. Bila nak jadikan pen ni milik mudarris, dia punya perubahan macam ni. Jadi kolamun mudarrisun. Ini translate sebagai a pen. A datang daripada sini. Akan win ni. A pen of a teacher. Okay, nampak? Nah, ataupun a teacher's pen, eh? A teacher's ada apostrophe pen. Okay, ini cara English translate modal-modal bila. Okay? A pen belongs to a teacher. Ah, yang tu kena pakai li. Kalau nak pakai nak translate yang tu dia kena ada li. Eh? Okay. Okay. Okay, so qalamu mudarrisin. Yang ini, pen ni dia nakirah. Pen ni dia nakirah. Dia bukan definite. Dia bukan definite article. Dapat? So, qalamu mudarrisun broken. Eh? Maksurun. Ah, dia punya maksur. Okay. Dia punya adjektif dia dia punya adjektif dia kena nakirah juga sebab pen ni nakirah sebab dia punya mudhaf ilaih dia nakirah. Okey, nak jadikan dia ni tahu alif lam dia. Nak jadikan dia definite. Tak boleh tahu alif lam kat sini. Mudhaf tak boleh pakai ambil alif lam ataupun tanwin. Jadi al-mudarrisi ada alif lam tak boleh ada tanwin. Jadi qalamul mudarrisi maksurun broken. Ada broken pen of. Jadi yang ni kena pakai yang ni. Ini boleh pakai al lah. Ini actually boleh make sense tak ni? The broken pen of a teacher. Of a teacher. Boleh? Ke kena guna pakai perkataan lain ni? Apa? Ambil ni dulu. Fahamkan yang ni dulu. Okay. So yang ni. Yang ni pen ni sekarang dah jadi definite. Definite dengan sebab mudarrisu ni kita dah definitekan dia dengan alif lam. Qalamul mudarrisi. Okay. So nak bagi adjektif kepada qalam ni nak bagi adjektif kan dia kena definite juga. Adjektif untuk adjektif. Okay, adjektif kita nak tambah adjektif untuk qalam. Kita kena mesti definite juga. Jadi, pen, the broken pen. Okay, al-maksur. Al-maksuru. Dapat? Qalamul mudarrisil maksur. Make sense dah. The broken pen. The broken pen of al-mudarris. So, translation dia lah. English kena letak adjektif awal-awal. Jadi, the broken pen. Kalau tidak, kalau macam tadi, ni tak tukar apa-apa. Al ni tak ada. Jadi, al-mudarrisin. Yang ni kena jadi, adjektif dia pun kena jadi. Jadi, a broken pen of a teacher. Ha.
Ni mudah-mudah nilai lagi eh. Hamid tanya. Ini bentuk baru. Abuka ya Muhammad. Ya Muhammad. Okey, Abuka nampak? Notice. Kataan Abu. Abu. Abuka. Abuka, your father. Okey. Your father. Abuka. Dia marfu' sebab dia subject of the question ni. Dia marfu' dengan waw ni kat sini. Abuka. Baca dulu. Nanti kita tengok pattern dia. Aina Abuka ya Muhammad. Abi fil kuwaiti. Wa tayyibun syahir. Tayyibun syahirun. Syahirun. Okey. Syahirun. Maknanya? Tabibun syahirun. So, syahir, adjektif kepada tabib. Syahirun, adjektif kepada tabibun. Sebab tabibun, tabibun nakirah. Dia pun kena nakirah dengan tanwin. Okey. Tabibun muzakkar. Dia pun muzakkar. Tabibun apa lagi? Singular. Syahirun, singular. Tabibun marfu' dengan baris dhammah. So, syahirun pun dhammah. So, yang ni adjektif. Pay attention to adjektif. Okay. So, abi dia guna mudah-mudah nilai. Dia guna ganti nama mutasil niya mutakallim. My father. Bila nak kata... okay. Fi, kalau kita tengok dulu makna dia di dalam. Okay, dalam konteks ni, kalau bahasa Malaysia kata di lah, di Kuwait. In Kuwait. So, dalam kalau English, sama je lah. Fi, makna dia in, so fi in Kuwait. Kuwaiti, Al-Kuwaiti. Al-Kuwaiti, dia ada alif lam. Kuwait tu, dalam bahasa Arab dia ada alif lam. Al-Kuwaiti. Okay, so dia tanya lagi satu. Wa'ayna umuka. Umuka. Ada syaddah. Wa'ayna umuka. Umuka. Okay. Umuka. Okay. Dia datang lagi perkataan Aydan. Cuba baca. Aydan. Aydan. Tanduin dia kena jelas. Aydan. Kuwaiti. Fi al-Kuwaiti. Fil Kuwaiti. Fil Kuwaiti ma'a abi. Ma'a abi. Bersama ya, dengan. Kunaka. Okay. Kunaka maknanya there, di sana. Kalau di sini, kuna. Apa? Ini maknanya di sana there. Kalau huna saja here, di sini. Tu so, huna, huna. Okey. Dia letak, okey. So ganti nama hia untuk siapa? Ummi, ummu dia, untuk dia. Ganti nama dia untuk ummi hia. So Aldon kita dah jumpa dulu. She is also in Kuwait with, ini translate sebagai with, abi. So, tengok. Ummi, abi. Ummi, abi. Okay, ini mudarris. Mudarris satu. Ini bentuk mu'anas untuk mudarris. So, mudarris satu. Dia mubtada, she is a teacher. Dia tak ada alif lam. So translation dia mudarris satu ni. A teacher there. So yang ni translate sebagai a teacher dan dia ada tanwin. Sebab dia khabar mufrad. Mudarris satu. Okey. Masuk
Ini fi'liyah. Macam mana? Dia kuda? Boleh? Azhab ta ila kuwiti ya Muhammad. Okey, cuba translate. Are you going to Kuwait? Are you going to Kuwait, Muhammad? Okey. Okey, bila sampai dekat sini, kita jumpa structure yang baru, fi'il zahabta. Kena berhenti. Okey, zahaba maknanya apa? Kita jumpa zahaba dulu. Zahaba past tense eh? Zahaba Zahaba maknanya? Zahaba go. When? Okay. Asal. Ni kena memang kena berhenti lah. Sebab structure baru. Fi'il lah. Kita dah masuk fi'il. Proper. Zahaba. Ini untuk huwa. Ini untuk huwa. Okay. Zahaba. He, the content dah dalam ni. Maknanya, he, when. Okay. Zahaba. Okay, dia perkataan situ, dia kata zahabata. So, zahaba, dia tambah ta. Ta ni apa? Ta ni ganti nama untuk anta. Zahabata. Dia tak kata zahabata. Jadi dia sukunkan. Dia tak kata zahabata. Zahaba. Ni nanti nama untuk anta. Zahabata. Zahabata. Maknanya ini apa? You. Ni represent anta UN. Okay, jadi translation dia cuba lagi sekali. Zahabata ila Kuwaiti ya Muhammad. Past tense. Adakah awak telah pergi ke Kuwait, Muhammad? Betul. Dalam bahasa Malaysia. Cuba English tengok. You been to Kuwait ya Muhammad? Have you been ataupun do you when? Did you go? Mana-mana satu lah. As long as past tense. Sebab dia fi'il madi. Fi'il madi past tense. Okay. Zahaba. Zahabata. Okay. Yang ini ganti nama atas juga ta ni. Okay. So kita kena balik kepada huwa. Huwa zahaba. Kalau huma? Apa? Kalau huma. Kan? Huwa huma hum. Okay. So yang ni alright, kita balik kepada refer kat nota. Sebab ini kita dah masuk hilang pula. Fi'il proper. Fi'il proper dia macam ni. Bukan. Dia punya ni. Sebab tu kita kena hafal huwa humahum ya humahunna. Ni. Dia masuk. Ya, nak cari. Oh pula nak tanda. Ya.
Tak ada kat sini. Ganti nama yang untuk digunakan untuk fi'il. Okey. Sebab zahab. Okey, ada okey dekat sini ya. Ini dia bagi ringkasan actually. Dia bagi ringkasan. Okey. So kita tadi zahaba dikosong dia default . Zahaba tu dia asal lah asli. Zahaba. Dia guna untuk anta tadi kan. Zahabata tu zahaba dia jadi bukan jadi zahabata jadi zahabata. Ada lagi satu. Check balik dia punya dia jawab ni. Muhammad jawab. Muhammad jawab amat untuk na'am. Kan? Betul. Ya. Zahabatu. Zahabatu. Ni salah ni. Ni sebenarnya sukun ni. Zahabatu. Jadi tu ni ganti nama untuk ana. Untuk ana. So ganti nama untuk ana dekat bawah ni. Okey. Tu. Okey, ini baru . So kita berhenti kat sini. Esok kita akan drill untuk fi'il. Okey. Drill dia macam ni. Kita ambil zahaba. Ya. Ada dia isteri ni tak bagi apa ni. Mana buat apa? Zahab na. Okey, zahaba he went. Okey. So boleh padamlah ni. Macam mana structure dia? Zahaba wa kita tengok . Wa ini kita ulang-ulang . Umar za tadi apa dia punya ni ditambah alif . Ditambah alif jadi zahaba ni dua harakat . Make sure sebut zahaba ni untuk dua orang zahaba hum zaha okey tambah okey. So ada alif ni sebab ada waw ni dia kena tukar baris. Tu senang sebut. Boleh sebut . Zahabu. So dia macam ni, dia akan tambah dia tambah alif ni, alif yang tak disebut. Okey. Ada sebab kenapa dia tambah alif ni. Okey. Alif ni dia panggil alif for protection . Alif ni dia tambah alif ni ada sebab. Nanti kita bagi tahu sebab dia. So alif ni dia tak ada kena mengena dengan structure ni. Tapi dia tambahan. Jadi zahabu. Nampak ni? So zahaba, zahaba, zahabu. Zahaba, zahaba, zahabu. Ya, zahabat. Okey. Ya. Zahabat. Okey, ya. Zahabat. Jadi Zahabat. Okey. Ya, jadi Zahab. Dia punya ni tetap sama. Zahab. Okey, dia cuma tambah. Dia cuma tambah ta. Okey, dia cuma tambah ta. Ta ni jadi sukun. Jadi ta ni represent kepada apa mu'anas. So mu'anas ta. Okay. Lepas tu huma. Okay, ini yang kita okay, kita still maintain huma.
Sebab kalau Umar untuk mu'anas, dulu orang mu'anas ni, kita kata Zahaba Bata. Okay, Zahabata. Okay, Zahabata. Ni maintain sama Zahaba, Zahaba, Zahabata. Okay, bila masuk perempuan dah ramai, dia mula bertukar lah. Kan? Zahaba, Zahaba, Zahabu, Zahaba, Zahaba, Zahabat, Zahabata. Zahabat. Bolehlah. Bata ni biasanya represent kepada mu'annas. Kemudian, bila ada dua orang perempuan, dia berbeza dengan dua orang lelaki. Zahaba untuk dua orang lelaki. Tapi dua orang perempuan, Zahaba. Okay, anyway, kalau ada dua orang lelaki dengan perempuan, kita pakai Zahaba. Kita tak perlu pakai Zahabata. Zahabata ni eksklusif untuk dua orang perempuan saja. Dua mu'annas, Zahabata. Okay, bila datang hunna, dah ramai perempuan, kita kena treat dia very special lah. Hunna. Ha, jadi, Zahba ni kena pakai sukun. Dan ini nun, nun dia panggil nun niswah. Zahabna. Okay, ambil yang kat sini dulu. Tu huwa humahum, ya humahunna, third person, muzakkar. Ini third person muzakkar. Third person feminine. Okay. Huwa humahum, ya humahunna, zahaba, zahaba, zahabu. Ha, dia kena rhyme. Zahaba, zahaba, zahabu. Dua harkat, dua harkat. Zahaba, dua harkat sini, dua harkat sini. Zahaba, zahaba, zahabu. Okay. Then untuk mu'annas, zahabat. Zahabat, zahabata. Zahabana. Ha, zahabana. Okay. Yang lain-lain tu senang. Settlekan third person, muzakkar. Dengan mu'annas ni, okey, wa humahum ya humahunna ni kena cair. Jadi zahaba, zahaba, zahabu untuk muzakkar, masuk ia, zahabat, zahabata, zahabana. Ingat bila masuk hunna, bila mu'annas dah ramai, okey, dia punya treatment dia kena special sikit. Bak yang pakai huruf fathah, fathah, fathah. Kecuali home lah. Dia pun sebab ada wow. Lepas ini dia kena tukar lah. Jadi doma. Okay. Ini. Okay. Yang lain semua maintain. Zahaba, zahabata, zahabana. Zahabana. Dia ada kokolah lah ni. Sebab dia ada huruf bak ni. Kokolah. Zahabana. Lepas tu dia maintain. Dia maintain zahab, zahabta, zahabtuma, zahabtum, zahabti, zahabtuma, zahabtunna, zahabtu untuk ana, zahabna untuk nahnu. Dapat? Okay. So, fokus ayat ni biar lancar. Lepas tu, sampai kat lepas hunna, dia tukar baris zahabna. And then, yang lain-lain tu semua, kalau anta, dia pakai zahabta. Antuma, dua orang. Zahab tuma. Antum, dia ambil tum. Jadi, zahab tum. Anti, zahab ti. Anti, zahab tuma. Antuma, zahab tuma. Okey. Antunna, pakai tunna. Zahab tunna. Okey. Ana, dia tukar. Sebab untuk orang yang cakap, zahab tu. Jadi, nahnu, biasanya pakai na. Zahabana. Okey, dia tak berbeza dengan tak banyak beza dengan apa domir mutasil lah. Tapi untuk dia panggil past tense suffix ni. Past tense suffix ni huwa is the default. Huwa is the default. Dia punya asal. Default dia zahaba. Jadi he huwa dia built in dalam ni. Kita translate zahaba sebagai he when. They to when. They when. They went. Zahabu. Okay. Okay. So ini. She went. Fakta.
Zahabata. Itu nah, benar. Nah, okey. Ha? D2 ni bila yang ni kita kena define. Dia feminine. D2 feminine. Zahabata and then kuna zahabana. Okay. Keep this in mind. Besok kita sambung. Especially untuk fi'al saja. Ini dia panggil tasrif. Tasrif. Mentafrif. Tasrifkan. Apa nama fi'al. Huahumahum. Huahumahunna. Anta antuma antum. Anti antuma antunna. Ana nahnu. Memang kena hafal lah. Okay. Sebabkan pattern yang ni. Zahabah, zahabah, zahabu. Zahabat. Zahabata, zahabana. Lepas tu. Zahabata, zahabtuma, zahabtum. Zahabti, zahabtuma, zahabtunna. Zahabat tu untuk ana. Zahabana. Zahabana untuk nahnu. Okay. So keep in mind lah. Okay. Kita tutup untuk malam ni. Besok kita sambung insyaAllah. Subhanakallahumma wa bihamdik. Adu alla ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.